55% lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM disasar Kementerian Pengajian Tinggi akan melanjutkan pengajian dalam bidang pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET menjelang 2025. Menterinya Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad berkata, sasaran itu bertepatan dengan rancangan Malaysia ke-12 selain mempunyai ijazah, graduan juga mempunyai sijil kemahiran Malaysia SKM dan ia memerlukan kerjasama rapat kerajaan dan industri bagi memperkasa TVET. Kita besarkan lagi luar dan keluar. Inilah waktu dan ketikanya untuk kita menarik lebih ramai anak muda untuk menceburi bidang TVET. Dan saya nak menjadikan satu ataupun ini mencadangkan agar ianya menjadi satu daripada asbab untuk kita membantu dasar kerajaan untuk mencapai sekurang-kurangnya 55% daripada lepasan SPM melanjutkan pengajian dalam bidang TVET menjelang tahun 2025 seperti yang telah ditetapkan di dalam rancangan Malaysia ke-12. Beliau berucap semasa majlis perasmian pemerkasaan TVET dan kerjasama strategik Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM Industri di Batu Pahat. UTHM telah melahirkan 1,086 graduan berijazah dengan sijil kemahiran Malaysia SKM sejak diiktiraf sebagai pusat bertauliah di bawah Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia.